kerajaan boleh isu suku. They can print. Bank negara boleh keluarkan berbagai kaedah untuk meningkatkan supaya pinjaman kepada kerajaan dapat kita tingkatkan. Pengusaha-pengusaha hanya mampu untuk meminjam duit daripada bank ataupun kalau mereka registered listed company yang ada daripada bursa saham yang ada, mereka boleh tingkatkan kewangan mereka. Datuk Yang Dipertua, Malah Persatuan Perubatan Malaysia yang mana ahlinya adalah frontliners hampa dengan belanjawan 2021 kena mengetepikan permintaan mereka. Mereka menjangkakan lebih daripada 200 klinik akan ditutup pada akhir tahun 2020. Mereka juga kesal kena belanjawan ini yang tidak mengiktiraf isu jawatan tetap dan kontrak untuk pekerja kesihatan yang baru, walaupun mereka bertungkus lumus membantu rakyat. Seperti yang kita lihat dalam belanjawan ini, diwujudkan satu badan untuk membolehkan supaya nak bagi peluang pekerjaan kepada rakyat. Tapi yang ini nak pastikan bebanan mereka, takkan kita nak banyakkan pekerja seperti dalam jasa. Saya pernah bertugas di Kementerian Penerangan 5 tahun. Peranan jasa ini boleh dimainkan oleh pihak kemas yang ada. Takkanlah kita belanja sampai berpuluh juta, 80 juta, kalaulah kewangan itu digunakan untuk melahirkan nurse-nurse, pekerja-pekerja Kementerian Kesihatan, anak-anak kita yang menganggur, graduan diploma holder di peringkat luar bandar. Takkan ini tidak boleh mampu untuk menjana pendapatan di peringkat negara kita? Ini tak kita belanja sampai 80 juta untuk jasa nak menerangkan dasar kerajaan? Takkan TV, RTM, kemas, agensi yang lain tak boleh menerangkan perkara-perkara tentang dasar kerajaan yang ada? Datuk Yang Pertua, maka apa yang perlu kita ubah dalam belanjawan ini? Prinsipnya, kita tidak memberi bantuan secukupnya kepada rakyat. Dan jika syarikat mula tergulung tikar, ekonomi akan merosot tahun hadapan. Ini akan menjadi masalah besar. Yakinan pelabur dan luar juga akan, dalam dan luar akan merosot. Pertama, bantuan tunai bulanan harus diberikan kepada golongan B40, BM40. Namun untuk memastikan mereka dilindungi skim perlindungan untuk masa hadapan, semua ahli keluarga berumur 18 tahun ke atas, penerima mesti berdaftar dengan LHDN, Perkeso dan KWSP. Kedua, golongan M40 harus diberi perhatian juga. Moratorium pinjaman yang hanya untuk B40 harus juga merangkumi golongan M40. Tapi syarat kepada jumlah pinjaman perumahan yang tidak melebihi 500 juta ringgit. Ini dapat memastikan mereka tidak hilang tempat berteduh. Ketiga, bantuan kepada peniaga PKS harus ditambah baik. Program subsidi upah seharusnya ditingkatkan untuk menghindari pekerja dari dihentikan kerja, dan moratorium pinjaman perlu dilanjutkan sehingga 2021. Keempat, bantuan geran kepada 24 juta orang yang bekerja sendiri boleh diberikan. Namun mereka mesti mendaftarkan perniagaan mereka dengan KWSP, SESCO ya, dan LHDN. Sempurna oleh ini kira hanya 3% daripada 2.3 juta pekerja sendiri di negara kita berdaftar dengan Perkeso. Kelima, pekerja kontrak di Kementerian Kesihatan haruslah disambung atau diserapkan. Mereka ini wira negara, mereka harus diberi bantuan sebaiknya. Keenam, perbelanjaan yang tidak diperlukan boleh ditangguhkan seperti high speed rail. Perbelanjaan yang tidak memberi keutamaan, it's not a priority project dalam keadaan ekonomi yang dihadapi oleh negara dan rantau dan dunia ini, seperti kenaikan peruntukan di setengah-setengah kementerian yang harus dikurangkan dan disalurkan kepada sektor kesihatan. Masa dan tambah bantuan kepada rakyat. Saya juga telah bangkitkan bagaimana meletakkan negara Malaysia sebagai sebuah negara yang kompetitif. Kita harus mengumpul, menggunapakai kelebihan yang ada di negeri Sabah, Sarawak. Kerana Sabah merupakan bukan hanya negeri, wilayah yang mempunyai sumber, ia mempunyai lokasi yang cukup baik untuk membolehkan supaya kita dapat manfaatkan making Malaysia to be a very competitive nations di rantau di peringkat dunia. Mana mungkin sejak kita mencapai kemerdekaan, kita tahu bahawa Sabah sebuah negeri, sebuah wilayah yang besar, Sarawak begitu juga jumlahnya agak besar. Tapi malangnya semenjak kita mencapai kemerdekaan, kita hanya mendapat peruntukan lebih kurang 5 bilion, 3 bilion. Ya. Belanjawan tahun lalu masa PH dibelanjakan 5 bilion. Tapi yang sampai ke peringkat akar umbi hanya
hanya dalam lingkungan 3.6 bilion saja. Ya. Dan kita tahu dalam setiap belanjawan yang dibentangkan di peringkat negara kita, belanja sehingga mencecah 200 bilion. Hari ini kita hanya dapat 5 bilion saja. Dan hasil daripada ini tinggal 50 sangat dari petroleum, dari gas sempurna, boleh bagi peluang sikit. Dan kita rasa ini perkara yang cukup penting. Janji tadi mau bagi ruang sama saya, boleh? Sikit. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat sempurna. Saya mengikuti perbahasan yang berhormat kepada awak tadi. Saya mau sentuh soal COVID, tetapi topik itu sudah berlalu. Tapi tidak apa, kita reverse balik. Pada awal Oktober yang berhormat sempurna. Ya, tak apa. Awal Oktober yang berhormat Perdana Menteri telah berkata dalam sidang media beliau bahawa punca COVID di Sabah itu yang paling teruk katanya punca daripada kempen PRN Sabah pertama. Yang keduanya daripada PTI, pendatang tanpa izin. Saya cukup bersimpati kepada Yang Berhormat Sempurna dan seluruh rakyat negeri Sabah sebenarnya. Kerana ramai yang telah terkorban, yang meninggal dunia. Bahkan ada saudara mara Yang Berhormat Sempurna sendiri pun telah kembali ke rahmatullah. Saya cukup bersimpati. Jadi adakah Yang Berhormat, ada tak? Adakah ada rasa penyesalan Yang Berhormat sebagai ketua menteri waktu itu kerana meminta dan menasihati TYT untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri? Terima kasih. Bad daripada Kimani, saya nak nyatakan di sini bahawa sistem yang ada di perundangan negara kita sudah sedia ada. Ya, yang kita nyatakan, kalaulah sekiranya tidak ada gangguan daripada kerajaan yang ada pada hari ini, negeri Sabah merupakan negeri yang amat terkawal. Paling banyak green area di Sabah. Saya bagi contoh, di jalan lain minta bubar waktu COVID. Tapi malangnya oleh waktu COVID tersangka nasihat kerajaan itu batu sapi, jangan tanding. Mereka nak mengambilnya. Ya, kalau sekiranya seperti yang saya nyatakan, saya pun agak hairan. Rakan lama saya daripada Pekan dendam ke Sumat dia. Saya tak tahu, mungkinlah kena saya bangkit tentang 1MDB membangkitkan bahawa saya sanggup mati oleh kena COVID. Saya bukan sanggup mati oleh kena COVID. Saya nyatakan nak menyerahkan kuasa kepada pihak yang bergantung dengan cash is king. Ya, oleh kena purchasing power mereka untuk membeli adun-adun, nak serah kuasa, baik saya mati dalam gelanggang politik. Bukan mati oleh kena COVID. Mati dalam gelanggang politik, kena kita serahkan dengan rakyat. Kalau rakyat menentukan siapa berkuasa, keadaan ini kita kena terima. Masa begitu sesuai yang berhormat, kena membubarkan dewan tengah-tengah COVID tengah meningkat. Kenapa kacau masa musim COVID? Itu yang diperkuat. Ya, saya berharap akibat yang berhormat dengan masa yang singkat ini, saya nak nyatakan di sini ya, bahwa yang penting bagi kita bukan hanya kerajaan sendiri. Pihak swasta perlu dilibatkan. Kena mereka ini merupakan golongan yang besar, majikan yang besar. Dan kita ini nak membina sebuah negara, bukan membina bangsa, bukan membina satu agama. Kita membina berbagai bangsa untuk maju ke depan. Kita kena melihat belanjawan harus digunapakai sebagai membina negara. Nation building, not building a race, not building a religion. This is the way forward for the country yang ada. Terima kasih banyak, Datuk Yang di-Pertua. Terima kasih. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat.